Sebab kita orang tak ada masak-masak betul, so kita akan guna Play-Doh dengan semua barang masak-masak. Telur ni warna pink sebab kita tak jumpa yang macam mainan warna tu. Jom kita mula. Kita orang akan masak nasi dengan ikan goreng kari sayur. Saya masak ikan. Saya masak nasi. Tapi mana periuk? Kalau tak ada periuk, buat je lah bentuk-bentuk dia. Kalau korang nak beli benda ni, so beli dekat Speedmart tau korang. Yang ni boleh beli kat Mr. DIY. Nasi goreng. Ikan baru. Ikan dah siap. Saamih tolong bagi pinggan. Pinggan yang besar. Yang besar. Nasi goreng. Oh, kita buat nasi goreng ke nasi biasa? Nasi biasa, ikan goreng. Ish. Kau cakap nasi goreng dah kenapa? Saya cakap ikan goreng. Jom. First, kita bulatkan semua ni. Tapi saya malas nak buat bulat So, kita jabut sikit-sikit. Lul. Dah jadi nasi. Kita tinggi. Senang. Saamih, tolong. Kejap, jom kita pergi ke sini sekejap. Sorry sebab kita orang susah nak buka ni daripada dia punya bekas dia. So, kita orang pause sekejap. So, kita orang guna ni untuk buat bentuk-bentuk apa-apa macam nak buat cookies lah. Flavor cookie. Macam-macam lah. So, jom kita buat. Nampak tengok macam air goreng. Nak ni kejap nak buat benda. Tak ada line ke. Okay, dah siap. Masak je lah. Letak je kat sana. Ayam goreng ke tu apa? Apa kata saya tak nak buat sayur? Ini nasi. Jangan cakap. Sebab saya tak ada sangat lah. Yang ni video funny. Kak. Saya dah buat pinggan besar je lah untuk ada yang kecil, ada yang besar. Jangan cakap kenapa. Saamih, kenapa kita buat the whole punch macam ni je? Tak. Macam ni ke? Macam ni ke? Ni ada benda bulat tak? Saya tahu mana bulat. Ni, tolong ambil kamera. Bulat. Sorry guys. Tadi saya suruh saya telah ambil bulat pasal adik saya cakap. Telur. Telur saya pecah. Saya guna telur lah untuk buat pinggan. Nanti last kali perlu telur pecah. Hati-hati yang telur tu ni dia unbreakable. Tiba tak. Dia unbreak. Kejap, mari saya ambil. Ini jangan pause. Hai. Dia nak pergi kanan dah. Mana? Dah. Mana? Cakap orang dah pergi tandas. Saya tak tipu tau. Tipu dosa tau. Okey, tipu.
Saya minta maaf korang. Janji. Saya akan tak buat lagi. Okay. Ambil sikit-sikit. Ambil sikit-sikit. Ambil sikit-sikit. Sudah siap. Pinggan. Pinggan. Pinggannya mana? Pinggan ada 2. 1 Play-Doh. 1 pinggan biasa. Entah kenapa dia orang beza. Dengan lagi 1 pinggan Play-Doh. Play-Doh. Play-Doh betul. Bukan Play-Doh pinggan yang ni. Play-Doh betul yang sangat gemuk. Guys, cuba jangan ni. Itu macam donat kalau tak ada hole. Aduh, kalau ada hole jadi telur. Oh. Wow, telur bouncy ball. Telur unbreakable. Ya. Sekejap je saya buat nasi. So kita masak tak tahu nak letak mana. So la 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 la. La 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 la. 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 La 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 la. Okey, sekarang nasi dah siap. Kita orang pause sebab nak cepatkan, nanti korang bosan lah tengok korang lama-lama. So adik saya nak buat nasi dia. Saya dah siap pinggannya dengan ikannya dah siap. Tak bau langsung. Buatlah buah-buahan sikit. Saya nak buat buah pula. Korang saya lupa nak ambil api. Okey, saya guna ni sebab tuan tak ada pisau. Sakit ke? Tak apalah, saya guna ni je. Mati. Takkan mati ni. Ya, akanlah. Pizza fruit. Kejap. 1 minute lagi. Pizza. Nak buat pizza fruit lah. Yang tu ni pizza unhealthy pula. Saya akan buat pizza fruit. Korang dah siap. Cepat betul je. Tak pinjam. Tak, saya kan profesional. Ramai orang panggil Chef Saamih. Yelah tu. Manan pun sudah profesional pula. Dah. Kejap. Sebab manan. Nasi dah siap. Okay, saya Isha. Ada tak oven? Tak ada. Kau masak sendiri. Ayla masak. Cubalah ikan tu kat nasi. Sabarlah. Tak bidang lagi. Sabar. Ma, sabar. Nak letak. Sabar dulu. Kenapa? Dah, pergi. Nak masak. Oil. Oil. Kena lekatkan. Lekatkan. Dah. So saya nak tuang nasi. Sorry guys, minta maaf. Kita tak ada oven. So kita guna panel ni. Mana pergi? Mana punya? Tak messy sangat kita buat. Dah siap. Okay. Nasi ikan goreng dah siap. Kita akan tambah satu lagi. Telur. Iyalah. Cepat sikit pizza. Pizza dah siap. Cepatnya. Profesional. Berapa kali saya cakap? Buat bro. I nak buat telur.
Nampak you dah buat tu. Bagilah buat ni. So, sekarang kita nak buat telur. Okay, jom. Okay, so guys, saya nak buat kek. Tekan semua barang. Ini untuk mak saya. Mak saya dah masak. Okay. Dia tengah holding for a camera. Lepas tu bila nak tunggu telur ni jap. Nak tunggu. Ya. Turing, dah siap. Mana pinggan? Saya akan letak ni. Pingganku hilang. Nasib baik ada pinggan tu. Ikan tu. Kenapa saya masak ikan jerung? Ikan jerung mati. Mampus. Innalillah. Okay dah. Mampus. Saya nak buat kek. Saya dah siap assemble. So saya nak masak. Saja je. Okay. So korang, ni jadi 2000 berapa? Kan tunggu 2022 minutes. Saya buat ni bila 2022. Tengok. Yang lain ni saya malas. Sebab saya penat sangat. Ni cantik. Tengok. Tengok lollipop. Dah siap. Okey, cepat hidang elok-elok. Nak makan dah ni. Serve lah. Okey, so saya takut panas. Cili. Bantu balik. Sampai nak. Okay, so dah siap. Saya nak letak ni. Pepper. Okay, edible. Jangan cakap. Edible Korean. Jangan cakap. Kenapa? Macam ini. Kek dah siap. Siapa tanya? Tengok pizza saya. Telur pun dah siap. Dah siap. Telur pun dah siap Saamih buat tadi. Kan tak tunjuk. Okey. Okay, saya kira nak bagi mak saya. Siapa? That's all for today. Sabar korang. Jangan leave. Baju pizza. Oh, saya nak masak. Mana pinggan? Fatimah duduk. Pergi. One hour later. Siap. Ni lah dia. Pizzanya. Cantik kan? Okay, that's all for today.